mengambil sebagai penalti tempoh hari adalah Syafiq Ahmad. Beliau lah yang telah pun dikeluarkan terlebih dahulu. Jadi tiada Darren Lambert. Jadi Declan Lambert juga sebenarnya untuk mengambil sepakan penalti bagi pasukan Malaysia. Mungkin ada perubahan dan ini sepakan pertama bagi pasukan Tajikistan. Chipping yang cuba dilakukan, beliau cuba bertindak bijak tetapi bukan Sihan yang boleh ditewaskan dengan gerakan sebegitu, Stan. Tidak pasti ya jika Peter Sagan akan menerima sesuatu sebegini ya. No nonsense coaches tidak akan menerima sesuatu sebeginilah. Tanya kepada Sihan kerana beliau sudah dive ke bahagian kanan dan memastikan reaksi beliau masih tepat. Perlu melakukan tugas. Jadi Sihan telah pun berjaya untuk menyelamatkan sepakan pertama pasukan Tajikistan. Dion Cools akan mengambil tugasan penyepak pertama ini. Dion Cools juga gagal. Dan ada sentuhan yang penting daripada Rustam Yatimov untuk menghalakan bola ini ke arah tiangnya. So ini yang saya berkatakan tadi ya, towering figure. Beliau punya imposing factor ya, kerana tenangan penendang perlu memastikan ya, bola-bola akan ke angle. Dan anda boleh melihat reach beliau. Reach yang bila anda punya 6'3", 6'4", seperti berhadapan Peter Cech. So it's a good test untuk penendang pasukan Malaysia. Sepakan kedua, Hanonov depankan Sihan. Tiada lagi hilah yang dilakukan oleh pemain-pemain pasukan Tajikistan. Vantage yang pertama daripada Baghdad Hanonov. Ya, baik. Beliau telah memastikan lirik, power dan mungkin telah bermain mata sedikit dengan gerakan badan beliau dan Sihan ke opposite side. Nazmi Faiz mengambil alih tugasan Syafiq Ahmad selaku penyepak yang kedua. Nazmi Faiz Mansur. Sekali lagi, kali ini faktor Rustam Yatimov bakal mencuri perhatian berdepan dengan pemain-pemain pasukan Malaysia. Apa yang sedang dihadapi oleh kedua-dua penendang termasuk Dion Cools yang bermain di Eropah adalah permainan minda. Rustam Yatimov sedang mengatasi mereka. Kedua-dua penendang sebenarnya telah menendang dengan baik. Bukannya tidak, tetapi ia perlu lebih daripada itu kerana Yatimov sedang melihat apakah yang diberikan oleh penendang. Dan dua-dua penendang telah memberikan mereka kakak ke kiri. Beliau dan beliau boleh reach. Surauf, kali ini perbezaannya Sihan juga mereka dengan betul arah yang diberikan oleh Pomeron Torsunov ini. So, hampir serupa dengan tenangan Dion dan juga Nazmi. Ada perbezaan terbesar adalah Rustam Yatimov 6'4", reach beliau mungkin lebih, jarak beliau tidak salah Sihan walaupun jangkaan tepaan tekaan beliau tepat. Safawi Rashid perlu untuk berikan Malaysia jaringan pertama daripada sebagian penalti ini. Ada perang psikologi lebih awal di antara beliau dan juga Yatimov. Lihat sahaja kepada reaksinya. Safawi Rashid berdepan dengan Yatimov. Malaysia ketinggalan 2 gol. Safawi Rashid. 3 sepakan, ketiga-tiganya gagal. Dan ini lebih kepada percetusan perang psikologi daripada Rustam Yatimov. So, saya tu Safawi telah melihat dengan dua tendangan penalti yang
mungkin decision making mereka adalah placing. Safawi dengan teknik yang begitu baik, beliau boleh membuat percubaan ataupun tendangan yang deras, telah opt untuk pergi deras kerana mungkin itulah option terbaik beliau melihat dengan selepas dua placing, tapi tidak menasib baik dalam keadaan itu kerana terkena palang gol. Jaringan akan memberikan Tajikistan gelaran.